Assalamualaikum. Hari ni Mak Ya nak buat air sirap bandung soda. Hari tu Mak Ya buat air sirap bandung biasa kan. Hari tu sebab tak ada soda ni, Mak Ya buat sirap bandung soda. Mak Ya gunakan gula. Ni gula terpulang pada masing-masing. Kalau masing-masing rasa nak manis, buat apa ni manis. Kalau tak nak, macam biasa je lah. Mak Ya bubur 4 sudu gula. Lepas tu Mak Ya masukkan susu pekat. Masukkan 2 sudu je. Sebab nanti kan dia dah manis. Lepas tu Mak Ya masukkan pewarna. Pewarna rose. Okey. Kemudian Mak Ya kacau. Kacau sampai gula dia hancur. Mak Ya tambah sikit air. Mak Ya nak masuk dalam air batu ya. Kemudian Mak Ya kacau. Kita tambah sikit air. Kemudian kita masukkan aiskrim soda. Kita masukkan aiskrim soda. Okey dah. Sirap bandung soda Mak Ya dah siap. Selamat mencuba di rumah. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng. Bye.